beza antara sumpah dan nazar? Bagus soalan Ustaz. Ya. Bagaimana kalau kita terlupa bahawa kita pernah bersumpah atau bernazar? Adakah kita berdosa? Nah. Itu yang pertama. Baik. Yang kedua, saya Yahya dari Perlis. Assalamualaikum Ustaz Da'i. Persoalan saya, apakah perbezaan antara sumpah dan baiat? Ya. Yang pertama sumpah dan nazar, dan yang kedua sumpah dan baiat. Sumpah tadi kita sudah sebut dengan kita sebut wallahi wa billahi wa tallahi, ataupun demi Allah aku melakukan ataupun aku tidak melakukan apa sahaja. Itu sumpah. Kalau nazar disebut perkataan nazar. Aku bernazar. Itu je bezanya. Aku bernazar. Itu je bezanya. Jadi wajib dibuat, sudah tentu wajib dibuat. Kemudian kafarahnya sama juga dengan kafarah sumpah tadi. Sampana. Cuma harus diingat satu. Apabila orang bernazar, umpamanya ini barangkali jarang kita dengar anaknya bernazar dalam perkara yang baik-baiklah. Umpama sebegini. Saya kalau dapat perkara yang baik sekarang, saya bernazar untuk solat tarawih. Allah. Walau solat tarawih tadi hukumnya sunat. Tapi saya nasihatkan jangan nazar yang payah-payah. Jangan aku bernazar untuk solat tarawih 30 malam tidak putus di saf yang pertama, betul-betul belakang imam. Itu jangan. Nazar biar yang ringan-ringan. Umpamanya begini Anas ya. Kalau anak saya dapat sekolah agama, saya bernazar, ni guna perkataan nazar. Tadi sumpahnya ini nazar. Saya bernazar untuk solat tarawih berjamaah seminggu di masjid. Itu lebih ringan lagi Anas, tanpa menyebut saf pertama di belakang imam, tanpa menyebut berturut-turut. Nazar sebegini dibolehkan dalam Islam, malah orang ini sebenarnya orang yang bijak. Kenapa Anas? Orang ini jarang dibincangkan di Malaysia, tetapi di Yaman ini sudah biasa dibuat orang. Ini juga kan kita nak menghadapi Ramadan ni kan Anas ya, tetapi hadirin tolong kalau tidak faham benda ini jangan dilakukan. Bertanyalah dengan orang yang baik dan orang yang alim, faqih dalam bab ini. Mengapa? Nanti kalau dia solat solat tarawih, maka dia tidak boleh dengan usalli seperti biasa. Kan kita usalli Anas ya. Usalli sunnat tarawih raka'ataini ma'muman lillahi ta'ala. Tidak cukup dia sebut begitu. Dia kena sebut usalli sunnat tarawih raka'ataini mandhuratan. Sebab nazar. Sebab nazar. Kalau tak sebut mandhuratan Anas, orang ini tidak terlaksana nazarnya itu. Apa kesannya nanti kalau dia buat solat tarawih dengan nazar, solat tarawih itu menjadi wajib. Bila menjadi wajib, itu yang Ustaz sebut tadi. Orang ini orang yang bijak. Bukankah sunat kalau dalam bulan Ramadan, man taqarraba fihi bi khaslatin kana kaman adda fariidatan fi ma siwa, wa man adda fihi bi fariidatin kana kaman adda 70 fariidatan fi ma siwa. Itu yang Ustaz kata orang ini bijak. Tapi kalau tak pandai jangan buat. Kenapa? Bila dia solat tarawih, kan solat tarawih sunat, maka sunat satu sunat. Kalau dalam keadaan biasa, maka pahalanya satu wajib. Tapi dia dinadarkan kan jadi fardu. Dia telah mendapat 70 fardu dengan solat tarawih itu. Bai'ah itu lebih umum tanpa menyebut wallahi wa billahi wa tallahi. Bai'ah itu seperti janjilah, seperti aku janji ataupun mana-mana terms yang menyebabkan kita terikat dengan sesuatu, tapi tanpa menyebut wallahi wa billahi wa tallahi. Itu dianggap, itulah bezanya, sedikit saja bezanya. Kalau dalam bai'ah tadi Anas dan penonton sekalian, kalau dan sebut wallahi wa billahi tallah, akan jadi sumpahlah itu. Itu bezanya sikit sahaja. Tapi tak menyebut, tetapi saya berjanji ataupun saya berbai'ah dengan sedemikian, jadilah bai'ah. Jadi kalau bai'ah itu tidak ditepati ataupun dilanggar, maka dia berdosa. Orang itu berdosa, tetapi tidaklah dikenakan hukum kafarah. Kenapa? Kerana dia bukan sumpah. Itu saja beza. Bezanya sikit saja. Sikit saja. Subhanallah.